Dan saya ingat 10 tahun lalu dibangkitkan oleh salah seorang pakar tentang hidrogen, ya, tentang kekuatan hidrogen sebagai sumber kuasa yang baru, energi yang baru. Datanglah ke Sarawak, nanti ada kuliah daripada Premier Abang Johor tentang kejayaan dan apa langkah dibuat di Sarawak tentang hidrogen. Saya salute kepada beliau dan budaya ini. Saya mulakan tadi mesyuarat meristinakan maknanya kita memantau pelaksanaan, bukan berbincang isu-isu pokok yang telah dibincang selama puluhan tahun. Dan saya hargai sambutan diberikan oleh Premier dan Kerajaan Negeri Sarawak untuk mempercepatkan proses dan menyambut rakan-rakan kita masuk Ketua Menteri Sabah bersama TPM Kefadila kerana TPM mempunyai jatuh kuasa teknikal dan Nizam yang mempunyai jatuh kuasa penyelarasan.